Tahukah anda, beribu-ribu rakyat Malaysia memerlukan pemindahan organ? Sebahagian daripada mereka mempunyai harapan tipis untuk terus hidup. Pada tahun 2010 sahaja, terdapat hampir 23,000 pesakit kegagalan buah pinggang dan kebanyakan mereka memerlukan pemindahan organ. Yang lebih membimbangkan lagi adalah bilangan pesakit ini semakin meningkat. Oleh itu, kita perlu menjaga kesihatan diri sebaik-baiknya bagi mencegah penyakit seperti tekanan darah tinggi dan kencing manis. Bagi kita yang berkeupayaan, kita boleh memberi harapan kepada mereka yang memerlukan dengan berikrar sebagai penderma organ. Menderma organ adalah amalan mulia yang boleh kita lakukan untuk insan yang lain biarpun kita sudah tiada lagi. Kita boleh menyelamatkan nyawa mereka yang menderita kegagalan jantung, paru-paru dan hati, meningkatkan kualiti hidup pesakit kegagalan buah pinggang, memulihkan penglihatan pesakit mata dan banyak lagi. Semua agama utama di Malaysia membenarkan pendermaan organ, termasuklah Islam, Kristian, Buddha, Hindu dan Sikh. Oleh itu, sama-samalah kita fikirkan. Sertai kami dan rakyat Malaysia yang telah berikrar sebagai penderma organ. Daftarlah sekarang dan maklumkan kepada ahli keluarga serta rakan-rakan anda. Untuk mendaftar atau mengetahui maklumat lanjut, hubungi Pusat Sumber Transplant Nasional, Hospital Kuala Lumpur di talian 1-888-9080 atau email kepada ntrc@hkl.moh.gov.my. Anda juga boleh melayari www.agiftoflife.gov.my atau sertai kami di facebook.com/agiftoflife. Satu Malaysia, satu harapan. Dermalah organ demi kehidupan. Pesanan oleh Kementerian Kesihatan Malaysia.